Bismillahirrahmanirrahim. Di antaranya adalah kita dalam salat ada rukun, ada sunnah, ada makruhat dan juga ada mubtilat. Wajib-wajibnya salat atau rukun salat, sunnah-sunnahnya salat, hal-hal yang membatalkan salat dan makruh-makruhnya salat. Ya, arti makruh daripada salat ini perkara yang kalau dibuat tidak digalakkan, kalaupun dibuat tidak membatalkan salat. Kalau mubtilat dibuat membatalkan salat. Kalau yang sunnah-sunnah dibuat diberi ganjaran. Adapun yang wajib untuk dibuat, yang kalau tak dibuat batal salat. Itu rukun atau wajib atau sunnah atau makruh ataupun mubtilat, hal-hal yang membatalkan as-salat. Di antara makruhnya as-salat berpaling muka tanpa ada hajat. Faham tu? Baik berpaling itu dengan wajahnya atau berpaling dengan matanya. Ya, ini matanya tengok sana, tengok kiri macam ni. Faham tu? Dalam hadis dinyatakan kalau orang sedang menghadap kepada Allah dan berpaling wajahnya, Allah akan mengatakan kepada hamba itu, iltafata anni abdi, hambaku berpaling daripada aku. Dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian palingkan wajahnya, maka dalam hal ini tidak diperbolehkan, makruh, kecuali ada sebab. Kecuali ada sebab, seperti mana berlaku di zaman para sahabat ketika baginda Rasulullah sedang sakit dan sakitnya sakit tenat pada akhir salat Nabi, pada hari terakhir Nabi, hari itu kemudian pada hari itu Nabi wafat pada waktu salat subuh. Sahabat sedang melakukan salat subuh dan Nabi membuka tirai rumahnya. Sahabat waktu itu melirik, yakni melihat Nabi sedang membuka tirai daripada rumahnya. Waktu itu dan sahabat melihat kepada baginda Rasulullah SAW dan mengisyaratkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk berundur agar supaya Nabi maju ke hadapan, dan Nabi hanya memberi isyarat untuk diteruskan. Falhasil as-sahabat waktu itu menoleh sebahagian kepada baginda Rasulullah, ada sebabnya. Yang makruh adalah bila mana tidak mempunyai sebab. Yang kedua, bila mana orang melihat ke langit ketika salat, tak tahu apa dicari kan. Ini dapat mengganggu khusyuk. Kata baginda Rasulullah, hendaklah seorang itu berhenti, fil Bukhari, berhenti daripada mengangkat kepalanya ketika salat, atau kalau tidak matanya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya penglihatannya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Makruh untuk menghadap, menadahkan kepala ke langit ketika salat. Berbeza ketika berdoa di luar salat, maka tidak masalah. Kemudian mengikat rambut, melipat baju, sapu muka ketika dalam solat. Walihada seorang yang kunut tidak digalakkan untuk sapu mukanya walaupun selepas kunut. Menyapu batu-batu kecil ketika nak sujud, bersih macam ni. Meletupkan jari jemari, ya kan, jari kadang-kadang kalau punya sendi ini ditekan sikit bunyi dalam salat, makruh. Merapatkan kedua kaki ketika berdiri salat, rapat macam ni. Sepatutnya jarak paling tidak satu jengkal, jarak antara kaki kanan dan juga kaki kiri. Kemudian meletakkan tangan di atas pinggang ketika salat, makruh. Faham tu? Menahan hadas, baik itu buang air kecil atau buang air besar, makruh. Yani salat dalam keadaan lapar sangat, makruh. Atau di laluan orang, dan juga di kubur ataupun di bilik air, serta setiap perkara yang boleh mengganggu tumpuan orang yang salat. Ini 12 atau 13 perkara yang merupakan bahagian daripada makruh-makruhnya as-salat.